Aku suka matematik, puasku menolak, tetapi tetap suka, tapi... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang cikgu kasihi sekalian. So, ini adalah pertemuan kita yang kali pertama untuk subjek matematik tambahan tingkatan 4 dan cikgu akan mulakan pembelajaran kita pada kali ini dengan chapter yang pertama, iaitu function. Okay? So sebelum kita mulakan, marilah kita sama-sama membaca doa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa syur'a alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudunana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Amin. Baik, tanpa kita membuang masa, marilah kita terus jump out to the main objective for today, which is functions. Okay, so for today you are going to learn what is the definition of a function, what is the definition of a domain, codomain, range, and how to determine the object and the image. But first, before I jump into the main agenda, let me start with a simple analogy. Okay, so let's say if I have a car, let's say a remote, it's a car lah kan, right? Ada kereta kat sini. Cikgu ni bukan sekadar cikgu admat, tapi cikgu juga adalah cikgu seni. Okay, alamak buruknya. Kalau cikgu ada kereta kontrol macam ni, kan? So kebiasaannya kereta kontrol memerlukan bateri, betul? So in order for this car to function, we need a battery, a dry battery. So kita perlukan bateri. Okay? So apa objektif cikgu nak cakap kat sini adalah, ini adalah satu contoh function yang mudah untuk kamu bayangkan. Kamu bayangkan function ini macam kereta, dan in order untuk kereta itu berfungsi, kamu perlu masukkan bateri untuk kereta itu bergerak. Okay? So kalau kamu cabut bateri dia, kereta tak akan berfungsi, dan kalau kamu masukkan bateri yang berlainan pun kereta dia tak akan berfungsi. So dia kena bateri yang betul lah. Okay. So next, okay, 1.1, explaining functions by graphical representation and notation. So dalam fungsi, kita ada banyak cara untuk represent function. Antaranya adalah graphical representation, which is graph, dan ataupun arrow diagram, dan juga notation. Kita akan tengok satu persatu. First, kita tengok yang ni, yang graphical representation ni. Ada dua cara. Alamak. Ada graphical representation. Okay. Function relating set x to set y is a special relation where each element x in x is mapped to one and only element in y. Okay, cikgu terjemahkan bahasa Melayu lah. Fungsi yang berkait set x kepada set y adalah hubung kait yang istimewa, di mana setiap elemen di dalam set x itu ditujukan kepada satu sahaja elemen di dalam set y. Okay, sebagai contoh dekat sini ada graf kan. Kalau kamu tengok dekat sini, kita ada straight line graph, dan setiap daripada point tersebut adalah di atas graf. Sebagai contoh, kamu tengok dekat point 1, 3 ni, okay, 1 ni adalah, kamu tahu dia adalah x, dan 3 ni adalah y. So nilai 1 dekat x ni hanyalah menuju kepada satu nilai y, which is 3. So kalau macam tu case dia, kita consider itu sebagai function. Okay. Dan kalau cikgu terjemahkan graphical ni, dia punya graph ni kepada arrow diagram, ini kita panggil sebagai
arrow diagram. Okey, yang mana nilai sebelah kiri ni adalah nilai X dan nilai sebelah kanan adalah nilai Y. Macam cikgu cakap tadi, satu point which is number 1 here is mapped to one and only element in Y, which is 3. Dan sama juga dengan point yang kedua, ketiga dan seterusnya. Okey, itu adalah function. Boleh? Takat itu. Function notation. Okey. Ini function notation ni maksudnya adalah cara menulis fungsi di macam format lah. Okey. Kita tak boleh nak tulis sesuka hati sebab kita ada equation, kita ada macam-macam lagi. So untuk function kita ada special cara untuk tulis. So f ada colon kat sini, ada X which is the object. Nanti kamu tengok, kamu kena ada anak panah dekat sini pergi kepada fungsi dia. Okay? Atau kamu boleh buat sebagai fx equals to y. Cikgu ulang balik. Cara nak tulis function f ada colon X tu, lepas tu kena ada anak panah and then the function itself. Ataupun kamu nak tulis macam ni pun boleh juga, f bracket x is equals to y. Macam contoh tadi, yang graf tadi tu sini, dia punya function ni adalah yang dekat bawah ni, f dot x anak panah 2x tambah 1, atau fx equals to 2x plus 1, yang mana x ni adalah objek dan 2x tambah 1 adalah image. Kalau cikgu copy balik yang diagram tadi sebelah sini boleh juga. Let me just copy back. Sekejap ya. Okay. Nampak kan? Okay. So, ini yang kita panggil sebagai objek dan yang belah kanan ni adalah image. Dua benda penting yang kamu kena tahu, objek dan juga image. Boleh? Let's move on with the example. The following relations are function explain. Kamu kena explain. Untuk A tu, kalau kamu tengok kan, setiap nilai daripada X ni menuju kepada satu sahaja nilai dekat Y, which is 8. 5 pergi 20 saja, and 6 only map onto 24. So for A function. Kenapa? 1 object map to 1 image. Boleh. B, kalau kamu tengok nombor 4 dengan 8 ni, dia berkongsi image. Faham tak? Dia berkongsi image. So bila berkongsi image, dia bukan. Untuk yang B tu, objek 4 dengan 8 tu tak ada masalah. Dia menuju kepada satu image. It's just yang nombor 18 tu. Sebab 18 tu pergi kepada 3 dan 9. So satu objek pergi kepada banyak image. Sebab tu dia bukan function So tolong tengok balik cikgu silap tu. Thank you. Right? Okay. Another way to determine whether the particular graph ke apa ke is a function or not is by using the vertical line test. Maknanya kita buat satu line yang vertical. Kamu tahu line vertical macam mana kan? Kita buat line vertical untuk kita menentukan sama ada berapa intersection point. Okay, contoh. Okay, kita nak tengok sama ada yang A ni function atau tidak. Bila kita buat satu line dekat sini, satu line, kita buat lagi satu line kat sini, tak ada masalah. Okay, so kamu boleh lihat yang
hanya satu titik persilangan, betul tak? Satu untuk satu line, ini pun satu untuk satu line. So that's why for A is a function. A ini adalah function. How about B? Sama juga, kamu buat line yang sama. Buat line, tarik sis semongkok, tarik macam tu. Okay, so you will get the same outcome, which is one intersection. Satu kat sini, ini satu, ini pun satu. Untuk setiap line dia bukannya tambah dua ni, bukan. Satu line represent satu lah. So untuk B is also function. Okay, kalau kamu tengok dekat C pula, bila kamu buat line, when you draw a line, tarik sini tu tarik. So when you draw a line, you will get, ada berapa titik persilangan tu? 1, 2. So bila kamu dapat lebih daripada satu titik persilangan, so we can conclude that C not a function. Okay. So kalau kamu perasan tadi, ada beberapa contoh yang dia punya graf tu berbentuk macam huruf V. So itu kita panggil dia sebagai absolute valued function. Ni cikgu buat sikit introduction lah. Absolute valued function ni adalah graf yang asalnya adalah linear, tapi dia dipantulkan supaya semua image dia adalah positif. So ini adalah dia punya general form lah untuk absolute valued function, and this is the general graph macam ni. Okay, kenapa cikgu introduce sekarang? Sebab dia pun termasuk di bawah function juga. Okay, nanti kita tengok lebih Alright, example. Based on the diagram on the right, write the relation for function G by using function notation. Tadi cikgu dah cakap, dah explain ada dua cara. There are two ways to represent, to write a function notation. Yang pertama, kamu buat f dot x and then kamu buat arrow function tersebut, ataupun kamu boleh buat f bracket x sama juga dengan y, macam tu. Okay, so dia tak akan sentiasa F lah, depends on the question, dan dia boleh macam-macam huruf lah bergantung kepada soalan. So for this particular example, dia adalah function G. So kamu mesti letak G kat sini, letak G dekat sini, dan ini letak sebagai apa? X lah, nilai X. Okay, dan ini adalah function dia. Kalau kamu tengok nilai dekat sini, negatif 3 pergi kepada 9, 2 pergi kepada 4, 3 kepada 9, 5 kepada 25. So kamu boleh tahu apa pattern dia. Dia adalah gandaan kepada nombor dia sendiri. So that's why dia adalah x square. Okay, ataupun kalau kamu nak tulis dia sebagai G bracket x equals to x square pun boleh. Okay, so we have two method of writing the answers. Boleh? Okay. Cikgu tunjuk satu lah. Number 1, let's say number 1C. Oops, sorry. Number 1C. Kalau kamu tengok, satu objek dekat R berkongsi image. 8 dengan 10. So ada banyak image. Sedangkan kalau untuk function, dia hanyalah satu image sahaja. So we can say that C is not a function. Okay, is not a function. Number 3, untuk B, cikgu pilih soalan je, cikgu takkan buat semua. Cikgu dah jimat masa. Okay, negatif 5 pergi kepada 5, negatif 4 pergi kepada 4, 4 pergi 4, 5 pergi 5. Apakah maksud dia? Dia ni adalah absolute valued function. Sebab cikgu dah explain tadi apakah maksud absolute valued function, yang mana
dia akan tukarkan segala jenis nombor yang negatif kepada nombor positif. So for B, how to write the answer? This is h, right? So we write h dot x is equal, anak panah macam ni, ataupun we can write h inverse pula, h bracket x equals to macam ni. Done. Now, how to determine the domain and range of a function? Okay, in general, the domain of a function is a set of possible values of x. Itu kata kunci dia. Set of possible values of x. Range is the set of values of y that are obtained by substituting all the possible values of x. Okay, ada dua benda kat sini. So kamu kena ingat yang domain adalah nilai x, range adalah nilai y. Ingat macam tu je. Okay, contoh dekat sini, f(x) is equals to 2x plus 1. Kamu ada objek dekat sini ataupun domain, boleh panggil juga. Objek pun betul, domain pun betul. Okay, so ini adalah objek dan ini adalah image. Okay, kalau kamu perasan dekat sini ada satu lagi term yang mana dia adalah codomain. Codomain ni adalah possible values of y. Possible values of y, dan range tu adalah nilai sebenar y selepas kita masukkan nilai x ataupun domain. Sebab tu kalau kamu tengok dekat sini, okey, contoh kat sini domain dia 1, 2, 3, 4, betul. Codomain dia 3, 5, 7, 9 dan 11. Sebab 11 ni juga adalah possible values of y, tetapi range dia adalah kenapa 3, 5, 7, 9. Kenapa 11 tak termasuk? Sebab 11 tu tak ada nombor x yang nak masukkan dalam function tu akan dapat 11. 11 ni hanyalah possible values dan range ni adalah actual values. Itu je beza dia. Range actual values dan codomain adalah possible. Kamu list out kan semua possible values. Boleh? Okay. Contoh, determine the domain, codomain and the range of the following functions. Cikgu ambil contoh A, kita buat semualah. Okay, untuk A, domain dia apa? Semua nilai x. Okay, kamu ada apa tu? Buat macam ni, negatif 2, apa lagi tu? Negatif 1, 0, 2 dengan 4. Betul? And then kamu ada codomain. Codomain adalah semua possible values of y. Kamu ada tadi kat sini apa? 1, and then kamu ada 5, and then kamu ada 3, kamu ada apa lagi tu? 3 juga, 3 sama, dan kamu ada 4. Okey. Dan dia range dia juga adalah benda yang sama sebab semua ada nilai x. So range dia adalah sama, kita copy 1, 5, 3 dengan 4. Okey. Untuk B pula, dia punya domain adalah itulah J, K, L dengan M. And then dia punya codomain dia adalah semua possible values of y. Kamu list out semua, 2, 3, 6, 7, 10. Kena tak kena list out semua. Tapi untuk range, kamu hanya list out nombor yang kena sahaja. So apa? 3 dengan 7. Itu maksud dia. Okay. Untuk C, C ni dia kan macam dia continuous, dia bersambung. So dia punya domain pun akan jadi macam dalam interval. So untuk domain yang C ni, dia adalah daripada mana? Fx, buat macam ni, Fx is from negatif 3 dengan 5. Sebab domain adalah nilai x. Negatif 3 ni sampai sini, 5. Sampai 5.
And then dia punya codomain dan range dia adalah yang sama sebab dia continuous, dia tak ada yang tergantung. So dia punya fx, cikgu silap ni, yang untuk yang domain ni dia adalah nilai x. Sorry, untuk yang domain dia adalah x sahaja, sorry. Alright. So untuk yang codomain dan range adalah fx sebab dia y. So dia daripada mana ke mana? Daripada 2 sampai 6. Sebab apa? Codomain dan range adalah nilai y. So kamu refer kepada y. Dekat mana dia punya starting point tu? Kat sini kan 2 sampai sini 6 saja. So that's why from 2 to 6. Boleh? Okay. Determine the image of a function when the object is given and vice versa. Sekarang ni kita nak menentukan image of a function when the object is given, ataupun kita nak tentukan object when the image is given. Okay, contoh. Function f is defined by fx is equals to 3x plus 5 over x, where x is not equals to 0. Find f5. F5 ni, 5 ni adalah dia punya objek. Objek dah diberi, kita nak cari dia punya image. So apa yang kita perlu buat, kita masukkan objek ke dalam function tersebut. So F5 is equals to, kita masukkan je 3 bracket 5 tambah 5 per 5, kamu akan dapat jawapan dia 15 tambah 1 akan dapat 16. Okay. B, sekarang you nak cari image of 1 over 3 under F. Kamu nak cari image of 1 over 3. So means 1 over 3 is the object. So sama macam dekat atas tu. So basically you are finding F 1 over 3. So bila kamu tekan calculator lah. So 3 bracket 1 over 3 tambah 5 over 1 over 3. So kamu akan dapat jawapan di sini adalah 1 dan sini tambah dengan 15 kan. So kamu dapat jawapan sama juga 16. Okay. Dan C, find the possible values of x when their image is 8. Sekarang image dah bagi, kamu nak cari objek. So apa yang kamu kena buat, dia punya equation adalah fx equals to 8. Sebab image dia 8. Image adalah value of y ataupun fx. Okay. So now you masukkan apa fx ni? Ni kat atas ni. Masukkan je lah. So 3x tambah 5 per x sama juga dengan 8. Darabkan semua sekali dengan x. Sebab kamu nak hilangkan x kat bawah ni. So you will get 3x square minus 8x plus 5 equals to 0. Anda kamu tekan calculator, you will get the answer. Ni tahu macam nak cari kan? Ni pakai kuadratik kan? Okay, I hope you know how to find. Next, tengok sikit another example. A function h is defined by hx kx minus 3 over x minus 1, where x is not equals to 1. Find the value of k such that, okay, h2 sama juga dengan 5. Maksudnya kita masukkan objek kedua ke dalam function tersebut dan samakan juga dengan 5. So maknanya k 2 tolak 3 bahagi 2 tolak 1 sama juga dengan 5. Ni kamu susunlah, kamu akan dapat 2k tolak 3 sama juga dengan 5. Sebab ni dah 1 dah. So 2k sama juga dengan 8. So k is equals to 4. Boleh? Tengok B pula. H3 sama juga dengan k. Masukkan 3 dalam function x ni dan samakan juga dengan k. So 3k tolak 3 bahagi k tolak 1 sama juga dengan k. Kamu akan dapat 3k tolak 3 sama juga dengan k square tolak k
and then kamu samakan equals to 0, you will get k square minus 4k plus 3 equals to 0. Jangan lupa factorize. Okay, you will get k minus 1 dengan k minus 3. So you will get k equals to 1 or 3, macam tu. Boleh? Sini you buat sendiri. Okay, satu lagi. Right, number 5. Function f is defined by fx is equals to mx plus c, given f2 equals to 7 and f4 is equals to minus 1. So, find the value of m and c. Kamu ada dua persamaan dekat sini, so kita masukkan kedua-dua persamaan dan you akan dapat persamaan serentak nanti. Okay, so let's do one by one. f2 is equals to 7, masukkan 2 ke dalam x, you akan dapat 2m tambah c sama juga dengan 7. And another one, you will get 4m plus c equals to minus 1. This is your first equation and this is your second equation. Apa yang kamu kena buat, kamu kena tolakkan equation ni sebab kamu ada simbol yang sama. So 2 tolak 1. Okay, you will get 2m sama juga dengan negatif 8 dan m kamu akan dapat negatif 4. Okay, once you get the value of m, you can find the value of c by substituting into the first or second equation. So let's kita masukkan dekat satu ni, senang. 2 bracket negatif 4 tambah c sama dengan 7, kamu akan dapat c dia sama juga dengan 15. So the final answer is fx equals to minus 4x plus 15. Okay, B tu dia kata apa? The image of 2 under f. You want to find the image of 2. You want to find the image of 2 maksudnya 2 tu adalah objek dan you nak cari dia punya image, right? So for B, tadi kita dah ada kita punya function fx equals to negative 4x plus 15. So you want to find the image of 2. So maknanya dia punya objek dia adalah 2. So you want to find f2 equals to minus 4, 2 plus 15. You will get the answer is equals to minus 8 plus 15, which is the 13. Okay. C, the value of x that is unchanged under the mapping of f. Dia tak berubah. Bila tak berubah, dia adalah nilai yang sama. So kalau kamu dapat soalan macam ni, dia adalah basically fx sama juga dengan x, diri dia sendiri. Okay, so just masukkan je lah. Minus 4x plus 15 equals to x. 5x equals to 15, you will get x equals to 3. Final answer. Okay, so itu adalah sedikit sebanyak tentang function. Ada beberapa perkara lagi yang cikgu tak masuk, iaitu how to plot the absolute value function, dan itu cikgu akan buat dalam separate video sebab kalau cikgu bagi tahu banyak sangat nanti kamu pening, betul tak? Okay, so itu sahaja untuk kelas kali ini dan cikgu harap memang first and foremost lah, Maths ni kalau kamu tengok dia memang mencabar, tapi kalau kamu ambil perhatian dan kamu buat banyak latihan, insya-Allah you will get through lah. Okay, so kita akan berjumpa lagi dalam next video. Okay, jangan lupa subscribe cikgu punya channel dan insya-Allah kita jumpa lagi. Okay, terima kasih guys. Assalamualaikum. Bye.